Right, kita dah bersiaran. Seperti biasa, kita masukkan mic dulu. Okay. Bentar ya. Alright, kita kena check mic, whether mic okay ke tidak. Dan baru kita boleh mulakan program. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, hari ini kita dapat jumpa lagi di siaran tengah hari ini. Okay, apa khabar semua? Kita tengah check sound dulu ya. Okay, alright. Alright, Alhamdulillah. Alhamdulillah, okay. Apa khabar Kak Zaida? Baik, Bel, Alhamdulillah. Alhamdulillah, hari ni terkejau-kejau juga lah kita nak live. Ya, tadi kan ada cabutan free gift ya untuk apa tu customer kita. Alhamdulillah, dah ada pemenang untuk minggu ni. Minggu lepas, pemenang untuk minggu lepas ya. Yang minggu okay. Ni kita tak tahu lagi siapa. Minggu ni belum lagi, kita akan cabut minggu depan ya. Jadi, jadi cepat-cepat beli. Nak dapatkan peluang ni, cepat-cepat yes. Beli produk Kak Zaida dengan worth RM200 untuk berpeluang untuk dapat periuk Shogun. Hari ni adalah episod yang ke-306. Okay, sekejap ni Bel. Nampak you. Yelah, minggu ni kan. Macam minggu festivity, jadi kita... Minggu nak menghadap, nak bertemu dengan festival ya. Yes. Perayaan insya-Allah. Chinese New Year. So kita more to menyambut perayaan ya. Okey. Alright Kak Zaida. Yes. Ramai dah ni, kita tak payah tunggulah Kak Zaida. Betul. Mesti tak sabar dengan resepi yang hari ni pula. Okey, jom masak dengan Kak Zaida. Okey, jom. Hari ni Kak Zaida nak baking lagi ya. Hari ni kita nak buat cookies juga. Ya. Jadi yang nak merayakan Chinese New Year boleh buat. Yang tak merayakan, yang ada free time di rumah juga boleh buat ya. Alright, untuk hari ni Kak Zaida nak ajar almond butter cookies. Almond butter cookies ya, ataupun butter cookies badam lah ya. Okey, bahan-bahan untuk almond butter cookies, 450 gram butter, butter sejuk ya, butter dari peti sejuk. Ini kita baru potong tadi ya, butter dari peti sejuk, 450 gram butter. Kemudian kita guna 250 gram tepung gandum, 240 gram tepung jagung, 150 gram gula caster, 60 gram ground almond. Ground almond ni Kak Zaida buat sendiri ya. Kak Zaida bakar almond dengan kulit. Dan bila dah masak, kita kisar dia untuk nak jadikan dia serbuk. Sebab itu dia ada warna brown. Jadi bila biskut kita nanti ada nampak sedikit bintik-bintik brown dalam cookies kita ya. Okey, kemudian kita guna 1 sudu teh vanila. Badam yang telah kita bakar. Yes, whole almond yang kita bakar dulu. Dan sedikit putih telur. Okey, saya ulang lagi sekali bahan untuk almond butter cookies kita. 450 gram butter, 250 gram tepung gandum, 240 gram tepung jagung, 150 gram gula caster, 60 gram ground almond ataupun serbuk badam, 1 sudu teh vanila dan sedikit badam untuk hiasan. Whole almond ya. Okey, Bel sebentar saya macam nak kena check balik. Bel tolong jawab dulu Bel. Boleh. Alright. Dah ada soalan dah ni tentang tat semalam. Kak Zaida, maaf nak tanya pasal biskut tat semalam. Boleh ke corak-corak atas tat tu kita guna pisau? Boleh eh? Kak Zaida hangguk boleh. Okey, sebab Kak Zaida ada urusan lain sebentar. Okey, hang in there. Dah sediakan paper dan pen? Sebab nak kena salin cara-cara, bukan setakat resepi sahaja, tapi kena salinkan juga cara-cara. Jadi tak adalah bila kita nak buat tu kita ternganga-ngangakan, kita terfikir-fikir muskil apa lepas ni nak kena buat apa, jadi bila kita buat note, kena buat nota anda sendiri untuk setiap resepi yang Kak Zaida kongsikan. Dan yang penting, ada tips dan juga tricks untuk setiap resepi yang Kak Zaida kongsikan.
Yummy. Ya, saya memang yummy, yummy resipi hari ni. Rakan-rakan di Instagram okey? Jelas ya? Harapnya jelas juga boleh dengar suara kita. Sama juga di Facebook kita tengok okey? Ya. Okey, Kak Zaida dah kembali tu. Yes. Sorry, sorry. Kak Zaida double check the recipe. Ya. Okay, baik-baik Kak Zaida, jangan tertutup mic. Okey, dengar. Check baliklah. Kadang-kadang clumsy buat kerja ya. Kadang-kadang tertutup. Taklah buka. Okey, on eh. Alright, bahan-bahan dia saya ulang lagi sekali. Dah dapat ya resipinya ataupun nak kena ulang lagi? Saya ulang lagi sekali ya. Alright. Sebab saya double check tadi. Okey, untuk almond butter cookies, bahan-bahan dia 450 gram butter sejuk, 250 gram tepung gandum, 240 gram tepung jagung, 150 gram gula caster, 60 gram ground almond, 1 sudu teh vanila, sedikit badam untuk hiasan dan sedikit putih telur. Okey. Alright. Cara dia senang aja, pukul butter. Ada pertanyaan tadi Bel? Tadi yang pisau tadi tu. Boleh, boleh. Cuma ayalah. Pisau boleh lah sebab dia tajam kan? Wah, butter Kak Zaidah macam full dairy hari ni. Yes. Chandrawati, hi, good afternoon Kak Zada and Bell. Afternoon back to you. I'm enjoying your show now with my cup of tea and biscuits. That sounds nice. Okay, kita beat butter with caster sugar dulu ya. Sebentar. Sejuk ya. Butter dari fridge ya. So that adunan kita tak jadi lembik and kembang. Okay, kita add. Masukkan tepung. Adunan ni agak banyak ya. So kalau you rasa banyak, you boleh reducekan, buatkan separuh ke. Tapi biskut ni sedap. Okay. Kita pukul sekejap. Salted or unsalted butter? Biasanya dia sedap salted yang sebenarnya ya. Sedap salted. Unsalted ni kalau you guna pada Kak Zaida lah. Kalau kita makan boleh. Saya nak lap. Kalau dah clumsy buat kerja tu kan. Ha, macam itulah dia ya. Alright, kita masukkan tepung gandum. Kalau you guna masing-masing lah ya. Kalau you suka unsalted, terpulang. Tak ada masalah. Kalau unsalted, you letak sedikit lah garam. Kak Zaida suka pakai salted. Sebab salted ni dia bila masak, bila buat kuih, dia jadi lemak. Okay, tepung apa tu Kak Zaida? Tepung gandum ni. Tadi kita masuk tepung jagung ya. Now kita masuk tepung gandum. Kita tak boleh masuk semua sekali, nanti terkebang nanti. Sikit-sikit. Okay. Tu pun dah terbang. Alright. Kita masukkan ground almond. Masukkan vanilla. 1 teaspoon vanilla. Okay, kita beat until dia fluffy. Kita beat dia until kita pasal kita nak pipe biskut ni, so kita beat dia until dia punya kepekatan dia tu sesuai untuk kita picit. Bau dia Kak Zaida, Kak Zaida angkat je. Woo, bau almond dia. Wow. Fokus sekejap lagi. So good. Mm-hmm.
Okey. Siap dah. Yummy, yummy. Dia lembik ya. Pasal kita nak pipe dia. Kita nak picit dia. Look at that. Oh, angkat je tak. Setiap kali Kak Zaidah angkat, boleh bau almond eh. Sedap bau dia. Almond ni pasal kita dah bakar. So, bau dia tu, bau dia bangkit lah. Yeah? Sedap. Kalau perempuan beli yang dah ready di kedai, almond tu, perempuan bakar sekejap. Bagi dia ada bau. Okay. Adunan dia memang kembang ya. Memang lembut macam ni. Okay. Ada yang bertanya, Bel? Saya tengah tengok rantu ada yang sharekan resepi. Kejap ya. Okay. Okay. Dia macam ni ya. Can you see? Adunan dia nampak tu. Ya. Yeah. Dia lembut, easy untuk kita nak memicit ya. Ya. Kalau keras tak boleh nak picit nanti ya. Alright, thank you so much Nur Azlina Ahmad kerana kongsikan resepi untuk bahan-bahan untuk resepi hari ni. Terbalik aku cakap. Okay. Now, Kak Zara guna nozzle kosong, just plain nozzle. Kalau perempuan tak ada ni, perempuan hanya gunting aja pada piping bag. Tak payah nozzle pun tak apa sebenarnya. Ya? Cuma saya ada nozzle, saya guna nozzle lah. Banyak butter dia ni Kak Zaidah. Adunan dia pun banyak ni. Okay, Kak Zara alaskan parchment paper sebab kita ada putih telur nanti. Jadi kita eloknya kita alas dengan kertas lah supaya dia tidak melekat nanti ya. Biskut ni kembang ya. Picit tegak ya, upright, tegak betul nozzle-nya. Jadi baru dia jadi bulat. Dan picit tinggi. Zaidah buatkan hari ini dalam lebih kurang 2.5 cm hingga 3 cm. So now kita akan letakkan whole almond di bahagian tengah dia. Kita perlu celupkan badam ni di dalam putih telur ya. Kalau tak nanti dia tak lekat. Tekankan ya. Bila kita letak tu kita tekan.
biskut ni sedap sangat ya. Simple je buat dia. Celupkan putih telur, kemudian letakkan. Masa letak tu kena tekan sikit bel. Kalau tak nanti dia tak lekat ya. Simple aja biskut ni but very nice. Sedap sangat biskut ni. Kena celup putih telur ya. Kalau tak nanti masa bakar ni dia lekat lah. Tapi nanti masa you simpan dalam container, badan dia tu boleh tertanggal. Badan ni Kak Zada dah bakar dulu ya. Kalau tak nanti dia lemau. Kalau dia kita bakar biskutnya, dia tak cukup masa untuk nak masak almond dia. So seeloknya perempuan bakar dulu badannya. Kemudian baru kita dah sejuk, baru kita guna untuk letakkan di bahagian atas biskut kita ya. Okay, again Kak Zaida, kita bakar dulu ya. Haa, Kak Zaida bakar dulu badam ni ya. Whole almond ni kita bakar dulu. Okay, saya dah panaskan oven pada suhu 180 hingga 19 ya. Kita akan bakar lebih kurang 20 minit ataupun terpulang kepada oven masing-masing hingga dia brown lah. Simple aja. I bet this is going to be very delicious. Sedap ni ya. Sebab ni butter banyak. Butter banyak, ada badam. Almond, yes. And ada whole almond dekat atas. Wow, wow, wow. Dia akan jadi sedap ya. Memang almond betul lah. Dalam almond, luar pun almond ya. Okay. Sikit lagi dan kita boleh bakar. Ini tak nanti raya pun boleh buat ni ya. Yes. Tak nanti Chinese New Year pun you buat untuk makan-makan kat rumah. Kalau kita buat macam ni belanjanya tak mahal sangat. Dan tingginya, sedap pun sedap. Tingginya dalam lebih kurang 1.5 cm kat saya dah buat hari ni. Ya. Ini agak besar sikit nanti dikembang ya. Okay. Bakar pada suhu 180 sehingga dia brown. Lebih kurang dalam 20 minit hingga setengah jam. It depends on you punya oven. Asal you nampak dia brown aja, you dah boleh angkat lah. Right. Okay. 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 Ada apa-apa yang bertanya, soalan? Yes. Yes. Memang tanya banyak sebab tadi banyak, saya memang fokus kepada cara-caranya. Okay, so saya akan bacakan komen anda sementara Kak Zaida buat ni. So, jadi siapa yang terlepas bolehlah fokus dan saya akan cuba bacakan komen sebaik yang mungkin. Alright, ada yang tanya tak ada letak telur ke dalam bancuhan? Tak ada. Saya kalau saya tak letak tu means tak letaklah ya. Kalau you letakkan jadi lain pula. Right. So hari ni ada ya. There's no telur. Yang ini memang sesuai lah sesiapa yang tak makan protein. Okay. Kalau siapa yang tak makan protein ataupun vegetarian, kalau you tak nak makan tu, badam dia just letak like that lah. Tapi you deepkan dia lagi. You cocok dia like half like that so that dia tak terkeluar when bila dia dah sejuk. Ya, ini untuk vegetarian sesuai ya sebab dia tak ada telur. Dan cuma tadi Kak Zada letakkan sedikit egg white just to bagi dia lekat badam. So kalau you tak boleh makan, you just letak badam but you cocok sikit so that the badam tak akan keluar nanti. Okay, macam ni. So tak payah gunakan egg white. Tak payah guna egg white. Hanya letak whole almond, masukkan buat kata Kak Zaida. Okay, so yang tu dah ada dekat dalam oven dengan suhu 180. Okay, ada api atas bawah selama 20 minit hingga 20 hingga, 30 minit. Depends on you punya oven. Asal you nampak dia dah brown atas dan bawah dia, dan dia dah masak lah tu. There you go. Baking paper tu boleh guna banyak kali untuk membakar. Exactly. Yes. Kalau parchment paper memang boleh 2-3 kali. Boleh lap ya. Yeah. Dia boleh dilap. Jadi maksudnya kita boleh bersihkan dia lah ya. Yes. Okay, recipe is pinned guys. Yes, yes. Recipe saya dah pin dari bawah. Siapa yang tertinggal boleh tengok. Swipe semua komen ke kanan. Kemudian akan ada satu komen saja yang tertinggal daripada komen Sis Nur Azlina Ahmad di Facebook ya. Okey, harapnya dekat Instagram ada ya. Ha, semalam ada yang sharekan resipi. So hopefully hari ni ada sebab bahan tak banyak yang Kak Zaida gunakan. Almond tu nak roast dulu ke? Yes, you roast dulu ya. Masukkan dalam oven ya. Ada yang tanya what is ground almond? Ground almond, kalau you pergi ke bakery,
bakery shop, dia ada jual. Ya. Ground almond is almond serbuk. Almond yang dah dijadikan serbuk ya. Tapi tadi Kak Zaidah nak lebih sedap, saya saya roastkan saya punya badam dalam oven dengan kulitnya, kemudian saya kisar. Saya kisar dan dia jadi brown, jadi cantik, dan the smell is smell dia better lah kalau daripada yang you beli ground almond yang dah ready di bakery. Kalau you nak sedap ataupun you tak nak buat sendiri, you buy ground almond di bakery, but after sebelum you guna, you masukkan dalam oven, bakar dulu. Dan dia punya smell of apa tu, aroma daripada badam tu akan nambah sedap lagi pada cookies you. Aha, Kak Zana nak tengok size dia sebelum I pipe another tray. Sebab kita nak tengok. Sebab dia saya akan, dah lama tak buat biskut ni. Sebab dia akan kembang ya. Mengembang, so saya nak tengok kembang dia tahap mana, dan saya baru picit. Saya dah lama tak buat biskut ni sebenarnya. Okey, nampaknya ada yang kongsikan resipi sebentar ya. Saya nak pinkan resipi di IG. Facebook dah settle. Okey. Okay, there you go. Alright, so rakan-rakan di IG dah boleh tengok resipi tu. Thank you so much. Suraya 9, thank you so much. Okay, cepat-cepat tanya soalan. Saya akan cuba bacakan sementara Kak Zaidah nak tengok tu. Temperature and time to bake the almond, please. Temperature 180 to 190. It depends on you punya oven. Yeah. Some ovens 180 cukup. Yeah. Some ovens 180 untuk cookies, dia akan makan masa too long. Untuk ni, untuk roastkan Almond. Almond sama jugalah 180. Sama juga ya, 180. Aduan balance, adunan balance tu kena simpan dalam fridge ke? Kalau you tak sempat buat. Kalau you tak sempat buat, simpan je lah dalam fridge. Jangan biar dekat room temperature, nanti the butter will melt. Sebab butter banyak ya dalam adunan kita. Simpan dalam fridge. And then bila you nak guna balik, you thaw dulu, biarkan dia lembut at room temperature, you beat sekejap. So kita bakarkan, untuk almond, kita bakarkan dia berapa lama Kak Zaidah selalunya? Sampai sampai you nampak dalam dulang tu atau loyang tu, ada almond yang dah crack, yang termerekah tu, that means the whole thing dah masak. Alright, Chewling Josephine, yes. Oven. Yes. Oven perlu buka fan? Kalau ada fan, just buka fan aja lah. Fan tu untuk membantu untuk nak balancekan suhu whole room dia jadi dry, cantik tau ya. Dia jadi cantik kalau you ada fan. Kalau tak ada fan tak apa. Right. Ada fan, just on the fan. Okay, saya pun ada tengok ada soalan yang cepat je lalu, tapi saya dapat baca sedikit. Ada yang tanya boleh ke guna kacang tanah. Ada juga yang tanya boleh ke guna kacang gajus, Kak Zaidah. Boleh aje lah. So jadi kalau yang janganlah takut almond pula nanti. Janganlah takut almond butter cookies. Kan almond butter cookies, tapi dalam dia gajus pula kan. So boleh ke kita cari ground cashew nut ataupun ground sendiri. Peanut? Ada. Ada eh? Ada. Ada yang dah ready atau kalau tak ada, you just buat sendirilah. Alright, nozzle size hari ni adalah nozzle 01. 01 Tak tahu, Kak Zaidah, sorry. Tadi Kak Zaidah kata ke tak? Tak, okay? I tak sebut nombor nozzle. Sebab saya tak nampak nombor. Alright. Allahuakbar. Ada masuk pula dalam sini tadi ya. Just plain, just nozzle macam ni. You just pergi kedai, cari nozzle yang bolong macam ni lah. Boleh saya tengokkan? In case sekarang nampak. Boleh. Panjang juga kot dia. Sekejap ya, Bel tengokkan nombor. Kak Zaidah pun silap tadi, terlupa. Tapi you can, apa-apalah nozzle yang round. Ya, kalau nozzle tu besar, you picit dia kecil je. Kalau nozzle tu lubang dia tak besar sangat, you picit dia more. Macam tu je lah. Dia tak letak kot, tapi dia letak diameter. Diameter ni adalah 9 mm. 9 mm. 9 mm ya. Okay, so cantik dia punya kita. Kebesaran ataupun diameter dia adalah 9 mm. Okay. So nak cari nozzle, bawa lah. Pengukur 9 mm, okay? Dia tak ada kod. Dia ada macam-macam ni ya. Asalkan dia lubang aja macam ni pun dah boleh lah. Kalau tak ada, you can just cut your piping bag. Just picit aja. Ya. Nanti you tengok. Dia akan jadi bulat. Tu cantik lah. Macam wolong.
Right. Yeah? Alright, so now Kak Zaidah akan picit lagi. You must make sure that bila you picit, nozzle you kena upright, tegak. Tak boleh macam gini. Kalau macam gini nanti dia jadi panjang. Picit dia macam gini, jangan dekat. Bila dekat dengan bila you pipe dia dekat dengan kertas, dia akan jadi lepeh. So you angkat slightly tinggi so that dia akan keluar bulat macam tu. Ha, nampak tu. Lepas tu let go. Ha. Ha, baru dia jadi tinggi cantik. So kalau dia nak mengembang pun, dia akan mengembang dalam keadaan yang tinggi lah, tak mengembang flat. Kalau perempuan dekat sangat, nozzle ni dekat dengan ni macam gini, dia akan jadi lepeh, nampak tak? Ha, tu kita tak nak lah. Kita nak dia tinggi supaya dia cantik nanti. Nampak ya perbezaannya? Ha. Jadi biskut kita boleh bulat-bulat. Nampak bulat macam tu, ha. Tak guna alas parchment paper boleh ke? Okey, kalau you tak nak guna, boleh. Dia tak melekat. Cuma be careful of the egg white. Ya, yeah? Putih telur nanti kan kita guna untuk nak celup almond. So, berhati-hati dengan putih telur tu. Jangan putih telur tu meleleh, ya. Yeah? Kalau putih telur tu meleleh, dia melekat pada loyang. Nanti kalau perempuan nak angkat biskut, biskut pun pecah nanti. Okey, untuk yang stars rasanya tak recommended Kak Zaidah. Sebab kita ada ground nuts apa? Dekat dalam. Apa dia? Star. Nozzle star. Ah, saya kalau nak kena cari nozzle star yang buka besar. Kalau tak nanti dia, pasal dia ada ni, ada apa, ground almond, takut nanti dia tersumbat. Jadi, tersangkut-sangkut nanti. Nanti tak jadi star juga. Ah, kan. Macam mana? Okay. So, kita tengok piping lagi siapa yang tertinggal. Senang aja biskut ni. Okey, siapa yang tertinggal juga tadi untuk jawapan saiz nozzle yang Kak Zaidah gunakan hari ni adalah saiznya, diameternya adalah 9 mm. Okey, dia tak ada code. So, dia ada saiz. Round tip dia tu, diameter dia adalah 9 mm. So, resepi hari ni sesuai untuk vegan. Cuma yang ni ada egg white untuk nak lekatkan whole almond dekat atas. So, jadi Kak Zaidah kata tak perlu guna egg white. Kalau tak nak guna egg white, masukkan that whole almond ke dalam sedikit Kak Zaidah. Nanti Kak Zaidah tunjuk ya. For those yang tak boleh, tak makan telur ya. So, I show you how. Ini saya buat kecil sikit. Nampak so, gebu see. Kan? Gebu betul. Okay. Ini for those yang tak boleh, tak nak guna apa tadi tu? Putih telur ya. Yeah. Okay, now. Ni almond apa tak dia merekah ni, Bel? Ini bila kita bakar dia dalam oven. Bakar dia dalam oven, kalau dia merekah macam ni, dia dah boleh angkat dah. Bermakna badan you dah masak. Okay, so ni kita cocok je macam ni. Cocok je, serungkan sikit. Kalau yang tak boleh pakai itulah. Kalau you letak je macam ni, dia boleh tertanggal ya nanti. Dia kena masukkan sikit. Cucukkan sikit ke dalam ni. Yang bahagian tajam ni, you just cucuk dia gitu. Tu, ya? Yeah? Okay. So, yang ni kita macam biasalah. Kita akan letakkan telur sedikit. Okay, Kak Zara nak kena pusing ya. Oven ni panas di bahagian hadapan. Dengan dalamnya. Ya, look at that. Besar-besar. Montil-montil. Ya, so kita terbalikkan sikit. Saya pusingnya. Puas tu makan Kak Zaidah? So, ni saya buat kecil sikit. Dah lama ya Kak Zaidah tak buat biskut ni. So, kadang-kadang kita lupa saiz dia. Yeah. Biasanya kalau you nak buat, jangan terus picit, terus bakar ya. Ataupun jangan terus picit banyak-banyak. Picit satu dua, tengok saiz dia. Betul ke tak saiz yang kita nak tu kan? Kalau dah okay, then baru you picit ke semuanya. Okay. Alright. Kita gunakan apa Kak Zaidah? What? Whisk kita tadi K-beater. Saya pakai K-beater. Kalau you butter banyak, kalau you pakai balloon whisk, kita takut balloon whisk kita patah. Ya, yeah, sebab tepung kuat banyak, adunan berat.
So kita pakai cake beater ataupun flat beater ya. Right. Ah, Mama Nazir tanya kalau guna kacang hijau boleh tak? Kacang hijau? Mm-mm. Kita tukarkan kepada kacang hijau. Boleh ke? Atas ni nak letak apa ya? Mm. Boleh jugalah, suka hatilah. Jadi je lah. Okay, so kalau nak guna hazelnut pun boleh. Kacang yang mana-mana yang sesuai boleh ya. Boleh. So siapa yang nak tukar kepada margarin tu macam mana Kak Zaidah? Sama je lah. Sama je. Margarinnya tu kena masukkan dalam peti dulu. Okay, kalau yang tak ada nozzle Kak Zaidah macam mana ni? Potong je lah plastiknya. Piping bag. Tak ada piping bag. Kena carilah. Kalau tak, you spoon tak cantik nanti. Dia besar kecil ya. Kena ada juga piping bag. Kalau tak ada, you ikhtiar lah cari plastik ke apa. Masukkan plastik, kan ada ujung-ujung plastik tu. Boleh. Asalkan plastik. Alright. You almond sedap kan? Ooh, this is gonna be good. Dah siap nanti. Okay, almondnya puan-puan kena bakar dulu ya sebelum letak di bahagian tengah. Kalau tidak nanti biskut dah masak, dah kuning, dah rangup tapi almondnya lemau. Tak sedap nanti. Kak Zaidah, ada yang tanya kalau nampak dalam paper cup boleh tak? Boleh aje lah. Cuma dia punya rangup tu tak sama lah kalau you buat dia macam ni. Kan? Right. So ni rupa dia sangat-sangat tempting ya. Nur Hayati Itnin, Kak Zaidah. Kak Zaidah punya resepi semuanya sedap. Hari ni saya buat ayam masak Ceylon. Buat COD laku keras. Alhamdulillah. Alhamdulillah. COD ya kalau dekat-dekat boleh Kak Zaidah order. Sedap tau ayam Ceylon tu. Butter Kak Zaidah guna brand apa ya? Hari ni saya pakai Anchor ya. Kak Zaidah pakai Anchor. Chuling Josephine, best tengok your show. I first time tengok. Detail in everything with a case study. Thank you so much. Welcome, welcome. Nanti ada banyak lagi resepi, okay? Hari ni adalah resepi ataupun episod yang ke-306. So kita ada lagi 305 yang lain-lain dah resepi kita dah kongsikan sepanjang almost 2 years lah Kak Zaidah kita. Dekat ya, bulan 5 ni kita 2 years. Bulan 4. Two more months ya. Okay. Kita dekatkan sikit oven ni. Supaya. Okay Kak Zaidah. Oven ni boleh terik. Okay, look at that. Sikit lagi ya. Few more minutes ya. Alright. So kita nak naikkan dia punya ni. Kita ada 2 rack actually ni. Okay, kita nak naikkan di bawah. Yang ini saya naikkan ke atas ya, so that dia tak dekat sangat. Okay, sementara nak tunggu ni masak. Alright, ada apa-apa soalan? Yes, yang Kak Zaidah boleh jawab. Yang semalam punya resepi. Now you tengok, kita still ada balance quite banyak juga. Kita dah buat 2 tray ya, dua loyang. Kita masih ada lagi berbaki seloyang-seloyang setengah lagi. Yes. Alright, ada soalan Bel? Ada. Okay, mohon share ya Kak Zaidah. Silakan. Memang kita minta share banyak-banyak ya. Share ramai-ramai. Jadi share banyak-banyak biar lebih ramai yang dapat resepinya ya. Yes. Ilin Chan kata beautiful. Yes. So sekarang kita ada banyak resepi. We can make good cookies at home. Loretta Raya. Yes. Really enjoy watching your show. Thank you. Thanks for sharing. Thanks to you too. You're almost welcome. Okay, Citizen, Puan Zaidah, kalau 100 biji berapa RM? Dah share. 100 biji. 100 biji? 100 biji. Biasa kalau biskut. 100 biji. 100 biji? Biasa biskut, kita tak jual 100 pun. Kalau kita especially untuk raya lah ya. Kalau macam Chinese New Year, Christmas, dia orang jual in grams. Tapi kita biasa hari raya kita tak jual by grams, kita jual by pieces. Dan kita biasanya jarang jual 100. Kita biasanya jual 50 pieces. Biasanya mana merata-rata lah dari selatan ke utara, utara ke selatan. Biasanya biskut kita satu bekas biasanya 50 pieces. So harga dia lebih kurang 35 hingga 38. Tengok jugalah kalau badan melambung sangat mahal.
Tapi masih untung lagi yang sebenarnya. Cuma untung tak banyak lah. Yeah. Right, okay. So, jadi tengok kepada keadaan. Kirakan kos anda. Tengok tempat. You kena tengok jugalah ya. Kita ni cakap-cakap je harga ni. Tiba-tiba dekat nak raya besok melambung-lambung harga ya. Betul. Kita tak tahu ya. Kita tak dapat nak jangka ya. So, tapi normally harga dia akan pergi, akan 35 hingga 38. Harum kenangan. Salam Puan Zaidah. Waalaikumsalam. Kalau orang yang kolesterol tinggi, boleh tak kurangkan butter? Kalau boleh kurang, agak-agak berapa ya? Okey. Puan pakailah butter yang unsalted ya, yang tak masin. Kalau Puan keluar, kurangkan butter, adonan akan jadi keras. Nanti nak picit pun susah. Ya, dia dah memang sukatan dia macam tu Puan. Ya, tapi dia ni pun tak adalah banyak sangat, dia cuma butter saja ya. The rest all okay, almond okay. Lain tepung aja. Dia tak ada telur and then dia pun tak ada gula pun tak banyak ya. So kalau untuk kolesterol cari butter yang maybe boleh pakai butter apa ya? Organik, ada ke butter organik? Mungkin pun boleh guna ya. Tapi jangan kurangkan butter. Kalau kurangkan butter, nanti texture dia tak sama Puan. You tak dapat biskut yang gebu, tak dapat biskut yang kembang ya. Nanti Puan nak picit pun susah kalau kurang butter. Okay, so this is the best time. Sementara kita tunggu untuk biskut siap. So the best time for you to ask questions sekarang. Okay, Narin Bedi, Kak Zaidah, kena mula bakar tu dengan letak di bahagian bawah baru pindah atas towards the end ke? No, you kalau macam ni, you beli oven biasanya ada dua rack tau. You tahu lah. Kalau untuk cake, you bakar di tengah. Kalau untuk biskut, you kena bahagi oven tu into two rack. Sebab dia dah bagi you dua rack, tu rugilah kalau you bakar satu-satu. You akan rugi current pula. Melainkan kalau you buat cake, one whole piece, besar cake, you taruh di center. Cuma kalau biskut ada dua rack, you akan pindahkan, you bahagi dua. The oven tu you bahagi dua untuk two racks. So kalau yang atas dan bawah, if yang atas dah brown, you turunkan ke bawah sebab grid ataupun coil di bahagian bawah dia akan panas di bawah saja. Coil di atas dia akan panas di atas. So kalau di atas dia akan brown lebih cepat di bahagian atas compared to dia punya bottom. So what you do is yang atas you turunkan ke bawah, yang bawah you naikkan ke atas. Macam tu. Tu cara kita membakar lah. Kalau you duduk, biarkan dia macam ni. Nanti yang bawah akan brown bawah. Yang atas akan brown atas. Dia punya bottom nanti tak sama. Ya? Okay. Alright. Okay, so buat masa ni Kak Zaidah baru guna berapa tadi daripada bancuhan Kak Zaidah? Untuk piping, Kak Zaidah guna half. So half kita dapat lebih kurang dalam 30, 36. 24, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 30, 32, 34, 35. So ni lebih kurang ada dalam 70-80 pieces. So setengah so kita dapat 100 70. Lebih pieces lah. Itu pun 70, due to how you picit, how big you picit, how thick you picit. Yeah. Yeah, sebab ini semua kita guna, kita tak terap ya. Kalau terap senang, kita ada size yang exact size. When you picit, kalau pula-pula memicitnya 10 tangan ya, dia akan jadi besar kecil, akan jadi tebal nipis. So, alright, Nur Zaliza Muhammad Salih, tepung biskut lebih elok digunakan atau tepung gandum? Kak Zaidah pakai tepung gandum je sebab biskut tepung biskut mahal ya. You pakai tepung gandum je. Saya guna tepung gandum je, tepung gandum cap sawo ya. If you pakai biskut mix ataupun biskut flour, dia mahal ya. Alright. Elaine Chan tanya, AP flour or super fine flour is better? Apa? AP flour or super fine flour is better? AP. AP is what? I think butter, butter pula, sorry. Flour ataupun tepung yang barulah macam hari tu kan. Yang Kak Zaidah guna tepung lama. So, kita masih pakai tepung yang, sebab ini resepi lama ya. Resepi tahun 80-an. So, we're not sure what is AP flour. Okay, maybe you can give us some heads up what is AP flour. AP flour or super fine. Kak Zaidah guna super fine flour ke hari ni? Saya pakai flour biasa, normal flour. All purpose flour. There you go. It's all purpose flour. AP is all purpose flour. AP. When you short form, saya pun tak tahu. Saya pakai tepung gandum. Normal tepung gandum. Tepung gandum yang you boleh buat seberguna.
Yeah, right. You boleh buat kuih, you boleh buat. Saya pakai tepung gandum cap sawah tu deh. Yes. This is the result. Nampak tu cantik ya. They very light. And nampak cantik dah masak. Then you can see dia punya bottom pun dah brown. Oh, dah then siap you, dah. Dah. Ha, huh, kita baca this komen is, sampai tertinggal nak tunjuk. Ni the first round dah siap. Look at that. Cantik ya. Oh my. Bawah my. Dia brown and then atas dia slightly brown, cantik. When you bakar cookies, bawah dia kena brown, atas kena brown. Baru dalam dia masak. Masak cantik. Baru biskut you bertahan lamalah ya. Yes. Cantik sangat ya. Yeah? Dia tak melekat. Look at that. Beautiful. Simple aja biskutnya but very crunchy and then dia very light. Dia ringan. Ya. Yeah? Because of the butter. Dan kita tak ada letak baking powder so that dia tidak mengembang, dia taklah kembang sangat ya. Yeah? Simple aja. So smell of apa? Badam. Butter and almond. Can you all just imagine the smell? Sedap sangat. Nurul Huda, Kak Saida, kalau nak letak serbuk coklat tepung, apa perlu kurang ya? Nak letak flavor. Macam mana Kak Saida? Nak letak coklat, you kuranglah tepung gandum, you kurangkan. Jangan kurangkan tepung jagung. If you kurangkan tepung jagung, biskut you akan kembang. Ya, you kurangkan tepung gandum. Bila katalah you nak letak dalam 20 grams tepung cocoa powder, you kena kurangkan tepung gandumnya, ya. Right, Heidi, Leo pieces. Leo, tepung tu kena ayakkan dulu tak puan? Yes, kena ayak. Tapi kalau bersih tepung tu tak apa, ya. Puan, kita, boleh tak kita buang kulit badam and bakar? You nak buang kulit badam, banyak kerja puan. You nak and buang kulit bakar badam. Bakar dulu juga. Kalau you nak, you beli je lah yang dah dibuang kulit tu. Ada badam yang dah dibuang kulit. Dia kalau tidak banyak kerja, you nak kena rendam. Rendam dengan air panas semalaman untuk baru dia boleh kembang. Baru you boleh tanggalkan badamnya. And then baru boleh tanggalkan kulit je. Lepas tu you nak keringkan dia kan ada satu hal pula. Cookies you kena rangup. Semua benda yang kita buat nak rangup baru jadi baru namanya biskut, cookies. Ya, yeah? Kalau dah badam tu basah, you kena bagi dia kering at least sehari dua hari. Banyak kerja pula puan. Ya. Yeah? Right. Kalau tak suka hitam macam ni, cari badam yang putih, badam yang beli yang dah siap, yang dah dikopek kulitnya, ya. Yeah? Okey, buat kata Kak Zaidah untuk nak tukarkan kacangnya kepada gajus ataupun kepada hazelnut pun boleh. But dekat dalam dia bancuhan tu kena make sure cari ground. Kalau nak pakai gajus, ground gajus lah. Ground gajus, ya. Yeah? Ground cashew nuts. Jangan untuk badam pula, nanti dah rasa banyak sangat sampai you pun tak tahu rasa badam ke, rasa gajus ke. Tak tahu yang mana satu. Kan? Alright. Tapi try buat almond dulu puan. Try buat almond. Almond is very nice. Badam ni sedap ya. Mariati Arifin, I can imagine Belle enjoying the cookies with a cup of coffee. Yes, sedap yummy. Ni. You can see, sedap. You tengok dia ringan ya. Dia very light. Very light. Recipe-nya dia dah cantik dah. Sedap you all bau dia. Thank you so much. Ni boleh dah buat ni. Tak nanti raya lah, tak nanti Chinese New Year. Yeah, you just buat untuk simpan dalam botol and then you can just enjoy at home anytime you like. Kan? Suhu atas bawah ya. Yeah? Yeah, suhu atas bawah 180 dah dua nak ambil. Macam mana ni? Who tak rasa lagi, okay? Dah tak tahan ya. Elaine Chang kata thank you for your generous sharing Kak Zaida. Yeah, most welcome. Buat ya. For Chinese New Year buat. This is very nice. Family datang makan sedap ya ni. Simple aja. You don't need so much apa barang-barang, bahan-bahan. Hanya butter. Use butter yang premium butter so that your cookies ni akan jadi lebih sedap. Dia macam ada extra flavor. Extra flavor, extra moist, basah. Dia bukan basah, dia jadi fine. Dia jadi halus. Especially you use pure butter. Sedap, dia cakap sedap. Apa dia? Sedap. Oh. Messi ni, boleh bagi komen sikit.
your review. Dia kata sedap. No, tapi sedap. Sound in the core. Dia kata must try. Mariati Arifin kata lucky you Bel. Itulah, alhamdulillah. Okay, so jadi siapa yang nak tahu rasa dia macam mana, boleh try sendiri dah dekat rumah sebab dah ada resipi dan cara-cara penuh yang you all boleh cuba tengok dan boleh cuba terus kat rumah. Yes, nampak ni cantik ya. Sunita Tanda kata I usually bake cookies and cake in microwave. Macam mana tu Kak Zaidah? Microwave saya ni habis ke apa ni Bel? Kenapa ya? Low battery. Oh, okay. Okay, saya tak berapa pandai dengan microwave ya. So maybe you can try sikit dulu sebab microwave dia akan jadi very dry ya. Dia, saya pun tak tahu nak beritahu you berapa minit. You maybe you can try lah. Sebab kalau I tak tahu, jadi I nak cakap pun susah juga ya. Maybe you kena kalau yang microwave baru-baru sekarang ni dia orang boleh convert to oven. Tu lain. Tu sama function dia macam oven biasa ya. Tapi kalau yang normal microwave tu saya tak pandai sangat lah. Ya. Okey, nak Kak Zana nak tunjuk lagi sementara kita nak tunggu another tray basah. Maybe ada yang baru masuk nak tengok macam mana saya picit the adunan. Still kita guna attachment yang sama ya. So you upright kan dia, tegak dia ya, tegak. Tegak and then biar dia tinggi so that dia bila dia kembang dia akan jadi kembang cantik. Dia tidak kembang flat. Tu tinggi ya. Can see? Nampak tak? Dia tinggi. Kak Zaidah picit dia tinggi. Ya. Saya bila you nak picit dia, cara nak picit dia tinggi is you angkat nozzle dia ke atas. Dia keluar macam ni, picit then let go. Bukan macam gini. Ya, kalau macam ni nanti biskut you akan jadi lepeh, tak cantik. Ya, so macam gitu kan bulat-bulat, buncit-buncit cantik nampak. Buncit-buncit. okay, simple cookies. Tetapi the taste is marvelous. You. The smell is also good. Sangat marvelous. Good. Ada yang dah merasa? Bayangkan rasa dia macam mana. Sharifah Baimin kata, kita yang tengok jauh, dari jauh tak tahan apa lagi yang dekat. Kan? Belah tengah tahan aja ni. Tengah tunggu ni. Bila tak saya nak bagi sign orang lah. Okay. Orang lain dah ambil dulu. Saya nak tunjuk lagi ya photos yang baru masuk. Macam mana kita pipe dia. Macam duit 20 sen ke duit 50 sen baru? Duit 50 sen baru. Macam duit 50 sen baru ya, size dia. Tapi terpulang jugalah. Kalau perempuan tak nak buat besar-besar, rasa nak dapat banyak, buatlah kecil-kecil sikit. Kak Zaidah, seingat saya, biskut ni kita ada jual dekat Subang Perik dulu kan, ada, Kak Zaidah? Ada. You, inilah antara best seller, best kita. Best seller Kak Zaidah ni ya di Subang Perik. Saya baru teringat Kak Zaidah sebab yes. Bila tengok dah siap ni kan macam macam pernah tengok. Tak apalah, kita kongsi resepi ya. So perempuan boleh buat jualan, tambahkan ni. Biskut ni sedap ya. You bagi orang rasa confirm orang nak. Best seller ni. Ya, baru saya teringat. Wow, this is the one. Ini kalau kita makan dia, kita bagi, kalau kita berniaga, kita bagi kat orang rasa, orang confirm akan beli. Confirm. So now you know, memang biskut Kak Zaidah semua memang menggunakan premium butter dan juga bahan-bahan premium ya. Tengok tu. Kita akan celup pada putih telur dan kita tekankan badam ya. Badam ni kena tekan sikit ya so that dia melekat. Wow. Okey, yang for those yang tak boleh tak mau guna telur, you just ambil badam macam ni, just cocok like that. Cocok ya, you kena cocok at least half of the badam ke dalam adunan macam ni. So that dia akan melekat, ya. Cocok yang ujung badam ni you cocokkan ke dalam. Baru dia melekat. Okey, ni yang for those yang tak nak pakai putih telur lah. Kita pakai putih telur ni untuk lekatkan badam ni supaya dia tidak tertanggal nanti bila dah masak. Wow, so good Kak Zaidah.
biskut dia laku kan, Bel, masa kita berniaga Jepang Perit. Kak Zaidah kongsikan resepi ni. Ya, yes. Sebab ini antara best seller kita masa kita dulu buka booth dekat Subang Perit. Sekarang ni tak tahulah bila lagi kita boleh berniaga di Subang Perit balik. See how generous Kak Zaidah sharekan resepi tau. Ha, tak boleh nak jual. Kan kita tak boleh nak buka booth kan. Ha, nak show you all rasa, why not you all just do it yourself at home. Kita pun rasa macam memang lambat lagi ya. Kalau nak buka pun lambat lagi. Entah kita boleh lagi ke tidak, tak tahulah ya. So saya pun bagi je lah resepi ni so that you all boleh buat. Dekat-dekat nak raya ni pun boleh try ya. Yes. So Han, Chinese New Year few days away. So jadi boleh buatkan collection untuk your biscuits at home. Sebab simple aja, senang aja biscuit ni ya. Tak ada, tak susah. Just pergi cari badam and then you can do your own buat sendiri ground almondnya. Yeah, so you can enjoy all this good stuff on your dining table with your family. Dining table, coffee table also can. Nanti kasih kita feedback, kita nak tahu jugalah apa orang kata about this cookies ya. This is very nice, memang sedap ni. Ugi kalau perempuan tak cuba ya. Memang sedap Kak Zaidah. Baru saya teringat ni. Mas Mark Tovi, semalam masak kari ayam madras untuk dinner. Sementara lebihan kuahnya hari ni saya masukkan ikan bakar salmon pula. Mas memang very creative. Kari ikan bakar salmon madras untuk lunch and dinner. Okay, this is yang tadi kita picit. Look at that, belum masak lagi ya. One part dah brown, so Kak Zaidah kena pusing. Macam ni lah. And I put dia dekat bahagian atas. So yang baru ni saya letak di bahagian bawah. Okay, siap dah biskut kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. There ada lagi sikit. Yes. Almond ini salah butter satu, cookies. Ini salah satu cookies yang saya sayang ya. Resepinya. Nampak tak Kak Zaidah sayang resepi ni? Kak sayang. Ya, saya sayang. Kak Zaidah lagi sayang kepada you all. Sebab ini very sellable. Boleh dengan tak boleh aja buat. Ya, kita jual, kita jual habis, jual habis ni. Kita buat habis, buat habis. Kalau dekat Subang Perit Kak Zaidah masih jual. Sebab kita, saya pun pernah experience ya menjual biskut Kak Zaidah waktu tahun-tahun yang lepas masa kita buka booth di Subang Perit. Yang ini tester dia, bila kita bagi sahaja orang rasa testernya terus angkat. Terus tak, terus tak cakap banyak ya. Memang akan beli. Perempuan boleh try dulu ya. Try rasa macam mana. And then see size dia. Buat sikit dulu. Untuk permulaan, kalau perempuan nak picit, sebab ada yang tak pernah picit dia, tak pernah buat biskut yang lembut macam ni ya. Picit dulu, buat satu dua dulu, bakar. Tengok dulu. Kalau size dia tak sesuai, perempuan boleh adjust lagi. Jangan buat dah penuh loyang, bakar sekali bila tak jadi, sayang ya. Alright, anyway, siapa yang terlepas yang daripada awal, boleh tonton semula sebab kita akan savekan live ni, okay? Alright, siap dah, Ben. Alhamdulillah. Thank you so much, Kak Zaidah, for the wonderful recipe again. Alhamdulillah. Must try ni, ini memang special. Sedap. Biskut ni memang sedap, ya. Simple and nice and very, very, kata orang tu, senang pun senang nak buat. Okay? Alright, thank you so much, Kak Zaidah. Yeah, most welcome. I cannot wait to try that. Bukan try, I want to eat that. Cannot wait. Dah lama tak makan biskut ni. Bila hari raya je baru keluar biskut ni. Betul. Okay, so harap perempuan berpuas hati dengan resepi tengah hari ni. And boleh juga cuba untuk nak buat. Tak payah tunggu raya lah. Boleh cuba buat untuk nak makan hari-hari. And insyaAllah kita jumpa lagi esok dengan menu dan resepi yang lain. Sehingga itu, assalamualaikum, bye.